courts will be set up for speedier prosecution of cases, particularly those involving street crime. Home Minister Datuk Seri Hisham Tun Hussein says the fast disposal of such cases reflects the seriousness of the offence and the government's commitment in tackling the problem. Because we don't want a situation where the case, ragut ni kita tangkap hari ni, tetapi case ni tak ada pendakwa untuk bawa ke mahkamah dan mahkamah tidak ada masa untuk mendengarnya dan akhirnya case ini akan dibicarakan setahun dua selepas ini dan by that time it defeats the whole purpose. And by that time mungkin the ragut that is out on bail have already committed three or four more raguts. He told reporters he'll give more details regarding the night courts after discussions with the Chief Justice. Hishamuddin says 1,000 RELA personnel will be stationed in various crime hotspots in Selangor, Johor and Penang as a deterrent. Saya harap bahawa ini sebagai stopgap measure kerana akhirnya tanggungjawab untuk memastikan omnipresence pihak polis ialah dari segi tanggungjawab khusus kepada PDRM tetapi jumlah ahli anggota PDRM ini tidak mencukupi untuk masa terdekat ini. Another 2,000 RELA members would be dispatched in stages to crime hotspots nationwide. Adlina Wahab, The Star, Malaysia.